station. Taman Naga Emas. To LRT Changsaolin. Ni MRT Changsaolin. So ada jambatan lah. Dia dah letak benda ni siap-siap dah. Dah tahu dah. Ada je perangai yang suka menggelosor kat tengah ni kan. Safety first. Nak kena cuba tersenggur dulu ni. Sementara percuma ni, dia orang bagi token lah. Sebab aku punya tashengko tak boleh guna. Okay. Jadi aku rasa macam nak pergi ke platform 1 lah. Pergi Putrajaya dulu. Nasib baik eskalator berfungsi. Kalau tak berfungsi, tu kau tengok tangga tu. Platform 1 sana, platform 2 pergi ke Kuasa Damansara. Ramai orang ni. So ni tadi kita kat sini Changsaolin. Yang ni diorang menghala ke titik wangsa semualah. Jalan Ipoh. Ni belah sini. Ni platform 1. Dekat sini, kita nak menghala ke sini lah. Sungai Besi, Serdang, Taman Nikuin, Saipu Jaya, Putrajaya Central. Jom sekali. Kiss you. So, akan tiba. Anda dikenali memakai topik. Taman Nikuin.
UPM.
LRT Ampang dan Kereta Palembang. Ini dekat persiaran KLCC. Saja. Oh, dia tertumpat. Dia tertumpat tak ini. Ini keluar dekat persiaran KCC. Oh, terus tu Konley. Session Konley tadi. Craft, complex craft. Lepas tu, okay. Okay. Arrive your destination. Yang dihormati Datuk, Polis Kuala Lumpur dan Datuk.
maknya kat Petro Science.